dan berisi minyak tanpa dia potong tengah-tengah, hanya ada di Esu saja. Esu saja. Okey, kita tengok dah. Okay, mula kita tekan berapa kita jumlah kita nak tekan. Isi motor je aku ambil RM3. Kita tekan enter. Okey, kita masukkan kad eh. Masukkan kad. Kemudian kita tekan nombor PIN. Kita tekan enter. Okey, tengok. Aku tak guna paywave sebab paywave ni bahaya. Paywave ni bahaya, tengok macam je. Tarik. Okay, boleh start isi. Okay, minta buruk aja guys, RM3 je. Ha, dia tak tolak ni, dia tak tolak. Memang tak tolak dalam akaun kita. Tolak macam yang seperti minyak lain, hanya ada di ASU sahaja, ASU.